Look at you. Nhắn rồi tôi mới không phải gia đình. Gia đình đi bà chuẩn bị mình nhé. Đây là gì? Đây thì cái này này vậy. Đây con dế. Con dế thì cũng bộ kệ. Rồi này đang sẽ được rồi. Some cooking. Happy. I'll pan up and put them down for my son. Put them down for the basket. I'll stick some babies to the other day. It's not a good one. Okay. Then we can put them up. Tanda sudah cukup garing. Masukkan tempoyak. Air yang dah letak garam dengan gula. Tak ada tomat kalau tak ada petai. So buat ni lah. Kita menggunakan tempoyak air. Kalau ada petai, boleh juga petai. Kita ada buat petai je. So ayolah. So ni memang tak nak diberubah saja eh. Satu sudu gula. Dua sudu gula. Dua sudu makan gula. Setengah sudu garam. Garam yang banyak. Sebab satu ikan dia di belah masin. Okay. Kita masukkan daun kunyit yang dah dikirim. Okay. Okay, adjust rasa dia. Sekarang mula semua. Boleh angkat. Dah siap.